akhirnya kami sampai juga dekat Cham Lin Ham Sin. Setelah 7 jam perjalanan daripada Adahan, sepatutnya perjalanan kat map tu 4 jam saja, tapi disebabkan kami terpegun dan terpesona dengan keindahan sepanjang perjalanan, asyik stop ambil gambar je. Terutamanya kat Safsat, cantik sangat. So perjalanan kami jadi 7 jam. Dah tu sampai-sampai pula, kami cari hotel yang kami booking dekat hotel.com. Kami kena scam. Hotel tu dah ditutup. Tapi kami dah buat payment semua dah. So kami terpaksalah cari hotel lain pula. Jumpalah Hirah Banglo ni. Okay, mari kita tengok bilik dia. Hirah Banglo ni macam mana. Hello, welcome. Merhaba. Okay, Bui rumah. Jom kita tengok bilik dia. Bilik dia atas, hotel dia di atas bukit sikit je. Okay. Banglo ni nama Hirah Banglo. Hirah Banglo. Berdepan dengan Sungai Fitina. Fitina Deresi. Sorry lah, batuk tak habis-habis lagi. Sejuk. Mama terus semalam juga. Toilet. So toilet dia, bilik mandi dia. Okay, bersih. So hotel ni kami bayar 400 lebih untuk semalam. Almari satu kat sini. Meja makan. Oh ni kami dapat. Apa dia orang cakap apa? Ayuh. Dapat free lah ni. Lupa pindahan nak cakap. Ada TV. Kat luar ni ada view. Allahuakbar. View river, tapi tak nampak. Esok pagilah kita tunjuk. Citra. Tak payahlah esok pagilah. Kat bawah ni ada katil double. Cantik hotel dia, bersih. Okay, jom kita naik atas. Kat atas ada 3 katil single. Kat atas tempat tidur je. Ada almari. Buka lampu kat tepi tu. Cantik kan? Citra nak tidur kat mana? Kat sini. Mami tidur sini. Hotel apa, katil single dia besar lah. Ada meja kecil. Ada lampu. Lampu tu belah sana kot. Tu belah sana. Ni meja boleh letak barang-barang kot. Nak cah handset ke apa. Okay. Esok pagi kita tengok view Sungai Fitina. Okeylah, kami pun nak rest dah, letih sangat dah. Jumpa besok. Bye. Jumpa besok. Boleh-boleh. Okay. Okay, jom. Jom turun lah. 9 darjah. Ketak tu. Good morning. Ada nak beruang sungai. Sudah 59.
Kalau kalau ada senyum lagi cantik. Cewa citra dong tengok no. Ewa. Konok no panas no. Wah. Ha, barulah panas. Ha. Tengok iga besar. Iga tipu. Iga tipu. Depan iga tipu. Ya. Macam iga penting. Eh, wah, relax duduk kat sini. Best lah. Wow, warm. Cantik. Lempok lah. Jom kita breakfast. Ada apa sini? Jom kita tengok. Ada omelette. Omelette. Cheese. Okay. Cucumber. Okay. Tomato. Tu buah zaitun. Butter dengan tu apa tu? Honey. Honey, you know. Honey. Okay. Roti. Macam biasalah kita makan. Kan? Makan nasi Turki. Breakfast. Makan ni je lah tiap hari. Okay, jomlah kita makan.